Tinggal berapa minit lagi untuk berbuka. Yeay. Bandung by Melon, Bandung by Melon. Kena buat air kegemaran saya. Kena buat air kegemaran saya. Sini. Ya. Oh, sana sikit. Okey, boleh. Alright. Ah, lekas sikit daripada tadi tak siap-siap ni. Kalau puasa sampai syuting ni mengantuk je. Apa-apa pun semua selamat buka.